Profender WF Center berpisah tiada. Absorber performance terbaik. Sejauh mana kebenaran dia? Jom, apa kata pengguna Profender? Sebab apa Azri pilih Profender? Profender ni dia punya respon ataupun feedback daripada previous user, orang-orang yang guna sebelum ni sangat positif kan? Sebab tengok responder pun sangat genuine lah dia punya respon tu. Topi dia pada dulu banyak dah buat perubahan eh? Banyak. Sebelum ni macam mana eh? Dia lumbuk lah masa tu. Dia baru boleh bawa tu lah. Dia nak lepas tu lah. Ada peningkatan daripada segi persen Yi bagi tadi. Dia bagi 90. Sini pun saya boleh tengok Yi bawa 140 sebelah tangan. Apa sarannya Yi kepada user 4x4 hotline dari segi performance comfortable lah? Tukar. Tukar lah tu saya bayar. Beza lah dengan sebelum ni. Ni dia smooth sikit. Yang terunduk tu je kemas lalu. Respon dia sedap lah berbanding sebelum ni. Yang berbeza daripada sebelum ni. Memang lain lah. Tapi steering rasa lain. Jadi padam. Tak buat ni. Tak ada daya si bawa tu. Bawa tu senyap. Sebelum ni satu lima satu enam tu dah sejuk tu lah sebenarnya. Sebelum masa petang tu lah. Dia ya 80% lah. Berbadu lah tu kau kerja cukup sebelum ni lah. Kau dah gaji beli. Dia pakai apa benda beli. Kalau hari satu dia 18 ni. Yang penting benda ni dah pun ni. Okay. Stability cornering apa semua ni dah beza. Puhati lah. Puhati. Untuk user 4x4 apa saranan Abang Nazri sendiri? Saya syorkan Profender.